Ahmad Zahid beritahu keputusan Tengku Zafrul tidak jejas usaha kerajaan perkukuh ekonomi negara. Rokzia Ismail terus komited bangunkan ampang di sebalik spekulasi Tengku Zafrul. MB Kedah kata Presiden PAS tidak pernah beri bayangan untuk berundur. Kerajaan teliti semula pindaan undang-undang LPG subsidi. Jalan lokasi Naas Upsi akan dinaik taraf dengan peruntukan 55 juta. Pemangku Presiden Muda dipanggil polis susulan perhimpunan Azam Baki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Keputusan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Zafrul Abdul Aziz meninggalkan AMNO tidak akan menjejaskan usaha kerajaan dalam mengukuhkan ekonomi negara serta memperkasa sektor perdagangan. Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zain Hamidi berkata, pegangan politik seseorang itu tidak seharusnya dicampur aduk dengan pengendalian dan pengurusan organisasi, apatah lagi melibatkan pentadbiran sebuah negara. Ahmad Zain berkata demikian ketika ditanya mengenai impak keputusan peletakan jawatan Tengku Zaiful selaku ahli Majlis Tertinggi AMNO, Ketua AMNO bahagian Kota Raja dan ahli AMNO terhadap pentadbiran negara serta pelaksanaan dasar kerajaan mengenai hubungan peribadi beliau dengan Tengku Zafrul. Ahmad Zahid berkata, semuanya dalam keadaan baik. Tengku Zafrul menerusi kenyataan pada 30 Mei lepas memaklumkan telah menghantar surat peletakan jawatan beliau dalam UMNO kepada pimpinan parti itu. Saya terus komited membangunkan Ampang bersama komuniti, mengembalikan persona Ampang dan pastikan suara anda jadi prioriti. Itu yang ditegaskan Ahli Parlimen Rozia Ismail sekaligus menyatakan komitmen berkhidmat di Ampang di sebalik spekulasi Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Saful Aziz mungkin akan bertanding di kerusi itu pada PRU akan datang. Wakil rakyat PKR itu dalam kenyataan berkata, beliau kekal fokus berkhidmat kepada rakyat Ampang, kerusi dimenanginya pada PRU 15 pada 2022. Minggu lalu, Tengku Zaful mengumumkan keluar AMNO dan menyuarakan hasrat menyertai PKR. Memetik pemimpin akar Umbi, China Press melaporkan PKR berkemungkinan meletakkan Tengku Zafrul bertanding kerusi Parlimen di Selangor, mengambil kira PRU dijangka diadakan sekitar setahun lagi. Antara kerusi disebut adalah di Ampang yang ketika ini disandang Siap. Pada Februari, FMT memetik sumber sebagai berkata Tengku Zafrul dijangka akan bertanding kerusi bandar Selangor pada PRU dengan Ampang menjadi pilihan utama. Menteri Besar Kedah Sanusi Mat Noor berkata, Presiden PAS Abdul Hadi Awang tidak pernah memberi bayangan untuk berundur daripada jawatan yang disandang. Beliau menyifatkan desas-desus yang mendakwa Abdul Hadi akan melepaskan jawatan Presiden pada Muktamar PAS akan datang hanya sebagai tidak berasas dan kabar angin. Katanya, sehingga kini tiada sebarang isyarat atau kenyataan daripada Abdul Hadi yang menunjukkan beliau akan berundur daripada menerajui parti Islam itu. Kata Sanusi, memang kesihatan beliau kelihatan sedikit merosot tetapi beliau masih mampu menjalankan tanggungjawab dengan baik. Menuruti si pengarah pilihan raya PAS pusat itu, pemimpin seperti Abdul Hadi bukan sekadar tokoh parti, malah mempunyai peranan besar di peringkat antarabangsa. Ditanya mengenai kemungkinan Abdul Hadi akan terus bertanding bagi jawatan Presiden PAS pada pemilihan akan datang. Sanusi berkata perkara itu belum diputuskan kerana proses pencalonan masih belum bermula. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup Armizan Mohd Ali berkata, Pindaan peraturan kawalan bekalan termasuk penggunaan tong gas petroleum cecair LPG subsidi digunakan peniaga berskala kecil dan mikro masih memerlukan kejelasan undang-undang. Beliau berkata antara perkara yang turut diambil kira ialah parameter pindaan yang berkaitan dengan penetapan definisi bagi peringkat perniagaan yang terlibat dalam jualan makanan dan minuman. Katanya beberapa cadangan dan pandangan mengenai perkara itu telah dibangkitkan pada sesi libat urus yang disertai 10 persatuan dan pengurusi jawatan kuasa pilihan khas perdagangan dalam negeri, keusahawanan, kosari hidup dan pertanian merangkap Ahli Parlimen Rasah, Cha Kei Chin. Katanya dalam catatan di Facebook, pihaknya telah meminta semua persatuan mendapatkan pandangan para ahli dan mengemukakan memorandum cadangan kepada jawatan kuasa teknikal semakan pindaan yang dipengerusikan oleh Ketua Setiausaha KSU KPDN. Pada 5 Jun, Jemaah Menteri Bersetuju meminda peraturan kawalan bekalan termasuk berkait penggunaan LPG yang digunakan peniaga berskala kecil dan mikro. Armizan berkata, Jemaah Menteri bersetuju membina peraturan-peraturan kawalan bekalan PPKB pindaan 2021 yang diluluskan pentadbiran lalu dan berkuat kuasa 15 Oktober 2021. Lokasi kemalangan yang mengorbankan 15 pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris Upsi pada Isnin merupakan antara seksyen di Jalan Raya Timur Barat JRTB yang telah dikenal pasti untuk kerja-kerja naik taraf pada tahun ini dengan peruntukan sebanyak RM55 juta. Ringgit. Menteri Kerja Raya Alexander Nantalinggi memaklumkan bahawa pelbagai inisiatif telah dilaksanakan sejak tahun 2023 bagi menambah baik laluan gerik jeli khususnya di Jalan Persekutuan FT 04. Katanya pada Jun 2023, peruntukan RM30 juta ringgit diluluskan untuk membina semula sebahagian laluan di GRTB dan dua bulan selepas itu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengumumkan peruntukan tambahan sebanyak RM30 juta ringgit untuk menaik taraf laluan itu. Menurut beliau, peruntukan tersebut telah digunakan bagi pelaksanaan kerja-kerja menaik taraf dan penyelenggaraan di beberapa seksyen kritikal FT04. Beliau berkata antara kerja-kerja yang dilaksanakan termasuk menurap semula jalan serta pembaikan kemudahan, jambatan, lampu jalan dan lampu isyarat di kedua-dua arah laluan. Tambahnya, semua kerja naik taraf di FT04 disiapkan secara berperingkat antara Julai hingga Ogos 2023 melibatkan kos RM55.73 juta ringgit berdasarkan tahap kerosakan jalan yang dinilai melalui Pavement Condition Assessment PCA. Pemangku Presiden Muda Amira Aisyah Abdul Aziz telah dipanggil ke Ibu Pejabat Polis Dang Wangi pada 18 Jun berhubung penimbatannya dalam perhimpunan bulan lalu yang menuntut peletakan jawatan Ketua Pusrojaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki. Menurut Amira, kenyataannya akan direkodkan di bawah Seksyen 504 Kanun Kesiksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia susulan arahan yang dikeluarkan oleh pihak polis di Papar Sabah. Ujar Amira, beliau tetap teguh dengan perjuangan membawa kebenaran dan keadilan. Kira-kira 60 penunjuk perasaan berarak dari kompleks beli belah Sogo ke Dataran Merdeka untuk membantah pelanjutan penggal ketiga Azam sebagai ketua SPRM bulan lepas. Perhimpunan malam itu antaranya disertai wakil NGO seperti Suaram dan Bersih dan parti politik seperti Muda dan Parti Sosialis Malaysia PSM. Pada perhimpunan itu, Amira menggesa lebih ketelusan daripada kerajaan dan agar agensi anti rasuah tidak dijadikan senjata. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.